Okey, hari ini kita nak bongkar satu penemuan yang wow, memang luar biasa. Satu penemuan yang mungkin boleh tulis semula semua buku sejarah Melaka yang kita baca selama ini. Ada satu kapal karam purba ditemui dan ia betul-betul mencabar semua yang kita tahu. Selama ni kan, kita belajar sejarah Melaka ada permulaan dia yang jelas. Tapi, pernah tak terfikir macam mana kalau tarikh tu sebenarnya salah? Macam mana kalau sejarah Melaka jauh lebih tua dari yang kita sangka? Ha, huh, inilah dia. Satu penemuan baru dekat Pulau Melaka yang mungkin boleh ubah segalanya. Jom kita bedah siasat sama-sama apa sebenarnya yang ditemui dan kenapa ia penting sangat. Sejarah Melaka ditulis semula. Persoalan besar kan? Sebab ini bukan cerita pasal jumpa kayu buruk je. Ini, ini pasal kemungkinan kita kena lukis balik timeline sejarah negara kita. Okey, cuba tengok perbezaan ni. Sebelah kiri, sejarah rasmi Melaka bermula sekitar abad ke-13. Sebelah kanan pula, umur kapal yang dijumpai 1,200 hingga 1,300 tahun. Huh, jauh beza tu. Ini maksudnya dah ada aktiviti besar-besaran dekat perairan ni beratus-ratus tahun sebelum Parameswara sampai lagi. Jadi apa sebenarnya yang diorang jumpa dekat Pulau Melaka tu sampai kecoh satu negara ni? Mari kita tengok. 1200 tahun. Ya, betul. Ahli arkeologi percaya serpihan kayu yang diorang jumpa tu sebahagian dari rangka kapal yang umurnya paling kurang pun 1200 tahun. Bayangkan. Dan ini bukan calang-calang kapal tau. Diorang percaya ini rangka kapal purba dan kemungkinan besar milik golongan bangsawan, bukan kapal dagang biasa. Dan yang paling penting, ia wujud jauh sebelum zaman Parameswara lagi. Semua ni ditemui dekat Pulau Melaka. Eh, bukan setakat kapal tu je tau. Dekat kawasan sama, diorang jumpa juga serpihan porselin, syiling-syiling purba. Yang ni pula dipercayai dari zaman Sultan Mahmud Shah. Jadi, kawasan ni memang kaya dengan sejarah dari pelbagai lapisan zaman. Okey, jadi kenapa penemuan ni penting sangat? Kenapa serpihan sejarah ni boleh bagi impak besar? Sebabnya, ini bukan setakat untuk ahli akademik je. Ini menyentuh soal identiti dan warisan kita sebagai sebuah negara. Malah, Ketua Menteri Melaka sendiri... Datuk Seri Ab Rauf Yusof ada sebut yang penemuan ini penting untuk kita betulkan balik fakta sejarah sebab banyak fakta kita mungkin dah diubah. Maksudnya, ini peluang untuk kita lihat semula naratif sejarah kita yang mungkin selama ini ditulis dari kacamata penjajah atau berdasarkan rekod yang tak lengkap. Jadi, poin utamanya kat sini ialah Penemuan kapal ni bukan lagi isu negeri Melaka semata-mata. Ia dah jadi satu penemuan peringkat kebangsaan, satu aset yang sangat berharga yang boleh definisikan semula sejarah awal Malaysia. Bila dah jumpa benda penting macam ni, apa langkah pertama? Mestilah kena lindungi dulu. Jadi, satu kawasan larangan pun diwujudkan. Kawasan larangan ni maksudnya kawasan tu diwartakan oleh kerajaan, orang awam tak boleh masuk sesuka hati. Tujuannya apa? Nak pastikan semua artifak berharga tu selamat masa kerja-kerja cari gali yang sensitif ni dijalankan. Dan kerajaan memang bertindak pantas, terus isytihar satu tapak tu sebagai zon larangan. Bagus. Tujuannya jelas. Pertama, nak elak pencerobohan. Kita tak nak ada orang luar masuk kutip-kutip apa yang patut kan? Kedua, nak pastikan semua artifak tu diangkat keluar dengan selamat. Ketiga, ia bagi ruang untuk kerja-kerja pemuliharaan yang teliti. Pendek kata, tapak tu dikawal rapi sampailah semua kerja selesai. Jadi pakar-pakar boleh buat kerja dengan tenang. Okey, sekarang kita masuk bab misi mencari kebenaran. Macam mana sebenarnya diorang nak bongkar semua rahsia kapal purba ni? Jom kita tengok prosesnya. Wow, ini bukan kerja main-main. Ini satu kerjasama mega atau tengoklah siapa yang terlibat. Agensi penerajunya Jabatan Warisan Negara ataupun JWN. Lepas tu ada rakan kongsi dari negeri macam Kerajaan Negeri Melaka dan Perzim. Dan yang paling penting, pakar-pakar akademik dari universiti hebat macam UKM dan UMT pun turut serta. Memang all star team. Jadi, apa langkah seterusnya? Mula-mula kerja cari gali yang kena buat betul-betul cermat dan menyeluruh. Lepas dah rabat semua barang, masuk fasa kedua, kajian pakar. Ahli arkeologi dan sejarawan akan analisis satu persatu. Kemudian, yang paling kritikal, pengesahan saintifik untuk tentukan umur dan asal-usul. Dan akhirnya, bila semua dah selesai, barulah penemuannya akan dipamerkan untuk kita semua tengok. Huh, memang satu perjalanan yang panjang. Sudah tentulah misi sebesar ini ia akan makan banyak masa dan juga perlukan dana yang besar. Ini bukan projek kecil-kecilan. Ia memerlukan komitmen kewangan dari kerajaan negeri dan juga kerajaan pusat untuk kita betul-betul bongkar kebenaran sampai ke akar umbi. Dan akhir sekali, cuba kita fikirkan sejenak kalau sebuah kapal berusia 1200 tahun boleh tersembunyi di sini selama ini, apalagi agaknya rahsia-rahsia lain yang masih menanti untuk ditemui betul-betul di bawah kaki kita. Fuh, memang buat kita terfikir kan?